Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, hari ni saya nak tunjukkan kepada anda semua macam mana kita nak gunakan OpenClash dekat kita punya OpenWRT. So, kita first kali pergi dekat services dan kita pergi terus dekat OpenClash. Kalau tak ada lagi OpenClash, kena install dululah kita punya OpenClash. Kalau siapa-siapa yang dah gunakan firmware yang saya berikan yang nak install dekat R4S, kalau yang tu dia dah siap masukkan semua benda. So OpenClash pun dia dah ada. So seperti biasa, kita kena pastikan kita punya masa dalam OpenWRT dah betul. Pergi dekat sistem dan kita akan tengok masa dah betul dan dah Kuala Lumpur. Dia yang paling penting tarikh kita lah yang paling penting. Masa tak penting sangat, tapi dia akan auto synchronize semuanya lah. And then kita kena pastikan kita dah ada data sikit di dalam kita punya SIM card. Macam saya pakai Digi, dah ada sikit data Digi di dalam saya punya SIM card. Alright, apa yang saya kena buat ialah saya pergi dekat services dan pergi dekat OpenClash. Alright, so dekat sini dia akan jadi macam ni lah. Kalau untuk masa mula kita buka, duk merah je semua kan. Alright, so disebabkan kita ada data sikit tadi, dia akan ada hijau lah sikit dekat bawah ni. Tapi kita tak nak yang tu, kita nak hijau dekat atas ni. Alright, kalau macam sekarang, kalau saya pergi dekat IP location, dia akan bagi tahu saya berada, saya menggunakan SIM card Digi. Alright, saya akan gunakan Digi Shah Alam. Alright, so sekarang ni kita nak connect, kita nak bagi dia jadi DigitalOcean, server yang ada orang sponsor, ada orang bagi. Alright, so kita akan gunakan di dalam R4S, OpenWRT di dalam R4S. Alright, so sebelum tu, untuk siapa-siapa yang tak ada lagi R4S, boleh beli dulu R4S di ruangan di bawah. Saya ada sediakan link Shopee di bawah. So boleh beli daripada Shopee tersebut. Memang senang je kita nak beli daripada Shopee sekarang. Bila kita dah beli, nanti dia akan post lah. Yang pasti puas hati bila dia post, disebabkan dia punya packaging tu memang selamat dan memang banyak bubble wrap yang dia letak. So memang berpuas hati. Alright, so sekarang ni kita nak proceed kepada penggunaan OpenClash. Macam mana kita nak gunakan? So first kali, apa yang anda perlukan adalah config file. So kita pergi dekat config manage, kita kena upload config file. Alright, so untuk config file saya akan berikan kepada anda. Alright, so dalam config file akan ada file ni lah. So akan ada file ni, nanti anda kena ubah. Yang ni kena ubah dan port kena ubah, password kena ubah, SNI pun kena ubah. Alright, so itu saja yang anda wajib ubah. Alright, and then apa lagi yang anda perlukan? Tak adalah. So anda nanti saya bagi dekat link di bawah config YAML ni, file YAML ni. Tu yang penting, tukar dulu server, tukar port yang anda guna, tukar password, tukar SNI. Itu saja dan kita dah boleh terus proceed. So kita pergi dekat config manage dan dekat sini kita choose file dan kita just pilih config kita yang saya berikan. Pilih config tu dan tekan upload. Alright, bila kita tekan upload, pastikan dia tulis dekat sini config normal. Kalau tak normal, kalau tak betul config tu, dia akan tulis abnormal. Alright, so sekarang ni kita kena pergi dekat kita punya server dan okay, kat bawah ni tak payah usik pun. Kita pergi dekat server and groups. So kita scroll dekat bawah sekali, kita akan jumpa proxies. Alright, so dekat sini apa yang kita kena letak sebenarnya? Okay, kita kena letak kita punya config yang kita dah letak dalam file YAML. Okey, kita boleh letak banyak-banyak sebenarnya. Tapi yang mula-mula kita kena letak, seeloknya kita letak file yang ada dekat kita punya config. So dekat config kita dah ada benda ni, kita masukkan je. So kita pergi dekat proxies, add. So dekat sini kita boleh tambah yang sepatutnya lah. So pertama sekali kita pergi dekat config file, kita pilih config YAML. Alright, kita pilih yang tu dan kita pilih, macam saya nak gunakan Trojan, boleh pilih Trojan. Dia tak ada VLAS tau, dia ada VMesh.
So bolehlah gunakan Trojan. Kalau saya suka Trojan, saya memang penggemar Trojan. So saya pilih Trojan. So dekat server alias, okay, kita scroll bawah sikit lagi. Server alias ni kita tulis nama dia. Contohnya saya nak tulis nama si Ted Edit, dan server address saya copy balik dekat server ni. Anda kena gunakan server anda tau, jangan gunakan server saya. Dan yang tu, dan okay, port 443 dah betul. Untuk password pula, copy je password dan masukkan password. SNI, saya masuk je SNI dekat sini. Dan ALPN tak payah sebab ni bergantung kepada server. Macam server anda gunakan jenis macam mana. Macam saya tak buat yang ni, so saya tak masukkan pun. So itu saja. UDP enable kena true, skip set verify kena true. Yang ni wajib true, dua-dua ni wajib true. Alright, so itu saja, dan kita dah boleh commit setting. Pastikan commit setting sebelum kita back. So kita commit dulu setting. Alright, dan itu saja. Bila kita scroll ke bawah, kita akan dapati dekat ping latency dia akan tulis berapa ping kita. Alright, dan pastikan ditulis macam ni. UDP on lah ni. Kalau macam ni. So itu saja, dan kita boleh commit setting, dan kita pergi dekat global setting. Okay, dekat global setting kita nak kena edit dia. So sekarang ni dia tak kena ni. Dia bukan yang kita nak. So dekat operation kita kena buat host, redirect host, dah betul lah. Proxy UDP traffic turn on, tak payah turn on. Sebab kena on. Yang ni proxy UDP traffic kena on, dan proxy mode kita set kepada global mode. Dan yang ni kita antik je semua, kita tak pakai pun yang ni. Dan scroll bawah lagi, dan kita akan nampak bahagian DNS. Kita nak antik semua, tak pakai pun, kita boleh antik je. Antik, dan kita pergi bawah sekali commit setting. Alright, so itu saja. Dah boleh commit setting, pastikan macam tu saja. So kalau tengok layout, mungkin ada layout yang berbeza. Mungkin dia gunakan open clash yang tak latest. Yang ni yang latest sekali. So kita pergi dekat overviews. Alright, so bila kita pergi dekat overviews, akan ada dekat bawah ni enable config.yaml, dan grammar check okay. Dah okay, dah enable dekat sini. Dan kita scroll sikit lagi, akan ada enable config, enable open clash. Kita just tekan enable open clash. Alright, bila kita tekan, dia akan restart DNS MASQ. Okay, kita tunggu. Okay, siapa-siapa yang tak ada database, tak ada data biasa, tak ada data sikit dalam dia punya SIM card, berkemungkinan dia tak boleh nak connect sebab dia ada kena download sikit something tadi. Okay, bila dia dah connect semua, barulah kita nampak hijau semuanya dekat bawah. Okay, pastikan ada data juga sikit untuk connect dengan kita punya open clash, untuk mengelakkan ada masalah-masalah lain. Kalau kita ada masalah lain, kalau kita occurs masalah-masalah lain, kita pun serabut. So better kita bagi ada data sikit. At least macam saya buat langganan satu SIM card lagi, saya buat langganan RM15 untuk social dan RM15 untuk YouTube. At least ada langganan sikit. So dia ada data lah. So sekarang ni kita boleh pergi dekat YACD control panel, dan kita open panel, pergi dekat proxies, drop down global, dan pastikan tekan dekat kita punya nama. Kalau anda ada ubah nama, mungkin nama anda lah. Kalau macam pakai direct saya punya config, akan ada si Ted Didik, dan kita test ping lagi sekali. So dia dah ok, dan pergi dekat config, pastikan mode ni dia dah set kepada global. Kalau dah ok, dah global, tak ada masalah, dah tune semua. Alright, itu saja, dan kita dah boleh pergi dekat kita punya IP location. Kita dah boleh refresh. Bila kita refresh, dia akan masuk ke dalam DigitalOcean. So DigitalOcean ni saya gunakan yang ada orang bagi dekat saya. Saya memang penggemar UpCloud, tapi orang bagi DigitalOcean, saya pakai je, tak ada masalah. Sebab semua server sama je, tapi berbezalah dengan kelajuan dia. And then sekarang ni saya sangat berpuas hati dengan
R4S ni sebab memang banyak features yang kita boleh pakai, dan yang penting sekali kita punya CPU memang mantap. So kita tak ada masalah dengan kita punya CPU, semua config kita boleh jalan. So sebelum saya lupa, saya nak kena buat UDP test. Kita pergi dekat twilio.com, networktest.twilio.com, kita tekan I am not the robot dan kita tengok UDP pass. So yang ni yang paling kita nak. Alright. Itu saja, kita tak nak test banyak pun sebab dekat bawah-bawah memang kita dah tahu dia lepas. Alright. So bagi siapa-siapa yang tak ada lagi R4S dan nak beli R4S, boleh beli daripada kedai di bawah yang saya berikan link di bawah. Dan sekarang ni anda hanya perlu pre-order, nanti barang mendarat di Malaysia anda terus boleh beli, dia akan terus post kepada anda. So itu saja untuk video kali ni. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, jangan lupa share. Assalamualaikum dan bye.